Tafikan saya An, saya Hikmah Juni. Sabah memperketatkan kawalan kemasukan di semua pintu masuk di negeri ini meliputi laluan udara, darat dan laut dalam usaha mengawal penularan wabak coronavirus. Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri dalam satu kenyataan berkata, semua pelancong yang telah mengunjungi China dalam tempoh 14 hari lalu dilarang daripada memasuki Sabah. Larangan tersebut turut berkuat kuasa ke atas semua rakyat Malaysia yang bukan pemastautin Sabah yang telah berkunjung ke China dalam tempoh 2 minggu lalu. Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Safar Untong berkata, mana-mana rakyat Sabah, pemastautin tetap dan penduduk Sabah yang menggunakan permit kerja, pas pelajar dan lawatan sosial jangka panjang yang baru balik dari China adalah diwajibkan menjalani kuarantin di rumah selama 14 hari. Semua penumpang dari China yang menggunakan penerbangan transit tidak akan dibenarkan masuk ke Sabah. Manakala rakyat China yang masih berada di Sabah dinasihatkan untuk meninggalkan negeri ini sebelum visa mereka tamat tempoh. Sekiranya visa tamat tempoh, mereka hanya dibenarkan memohon sekali penyambungan untuk tempoh 7 hari sahaja. Dalam usaha membendung penularan wabak coronavirus, Kerajaan Sabah sebelum ini telah membatalkan semua penerbangan dari China ke negeri ini dan mewajibkan semua penumpang penerbangan domestik untuk menjalani saringan kesihatan di semua lapangan terbang di negeri ini. Kerajaan Persekutuan bersedia melancarkan pakej rangsangan ekonomi sekiranya wabak coronavirus memberi kesan yang sangat besar kepada ekonomi negara bukan sahaja dalam sektor pelancongan. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Derry Lee King berkata, pakej tersebut bagaimanapun masih di peringkat perbincangan kerana perlu melibatkan pemain-pemain daripada pelbagai industri terlebih dahulu. We will discuss with all the stakeholders on what we can do to stimulate the economy with a package, at least a stimulus package, but it has yet to be refined simply because we need to get the feedback from every industry that is affected. And I think that the country needs to be wary. While we are concerned about the novel coronavirus, we should also take into heed what are the effects in the industry. And we don't want our industry to suffer where they could be a setback in the economy. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis sambutan Tahun Baharu Cina Parlimen Sepanggar di Kota Kinabalu hari ini. Sejak wabak coronavirus bermula, jumlah kemasukan pelancong China ke Malaysia termasuk Sabah merudum berikutan larangan perjalanan yang dikeluarkan kedua-dua negara. Kesan ketiadaan pelancong itu mula terasa apabila beberapa industri seperti perhotelan dan makanan semakin kurang mendapat sambutan. Datuk Derry berkata masih belum ada nilai ditetapkan untuk pakej rangsangan tersebut kerana perbincangan menyeluruh dengan semua sektor perlu dilakukan terlebih dahulu. And we hope that the industry players, the majikan, the employers will keep their company strong and they don't lay off workers. We have yet to decide with the industry what are the problems that they face, because in this stimulus package we need to talk to each and every industry. It's not only tourism, it will also affect manufacturing, it will also affect the service industries as well as any other ordinary business. Jabatan Imigresen Malaysia Sabah memperhebatkan operasi memburu pendatang asing tanpa izin parti di Sabah. Dalam operasi bermula pukul 10 malam tadi, seramai 62 parti berjaya ditahan di dua lokasi serbuan di sekitar waterfront, Anjung Samudra, Kota Kinabalu dan penempatan Kampung Numbak, Sepanggar. Operasi tersebut turut disertai timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Jaman dan Pengarah Jabatan Imigresen Sabah Datuk Dr. Muhammad Sadeh Muhammad Amin. Parti yang ditahan termasuk mereka yang melanggar syarat pas lawatan sosial apabila tinggal lebih masa di Sabah dan parti yang masuk ke negeri ini secara haram melalui lorong-lorong tikus. Dan di antara kesan-kesan sebagaimana tadi saya sebut, kalau ikut dalam akta imigresen ini, ada tangkapan yang kita buat pada malam ini di antara
section-section dia yang mereka telah langgar, iaitu Seksyen 6(1)C Akta Immigration tahun 1959-63, iaitu masuk dan tinggal di Malaysia tanpa pasport ataupun pas yang sah, dan juga Seksyen 15(1)C Akta Immigration tahun 1959-63, iaitu tinggal lebih masa selepas tamat tempoh pas lawatan mereka, dan Peraturan 39(B) iaitu Peraturan-Peraturan Immigration tahun 1963, iaitu melanggar syarat-syarat pas yang diberikan kepada mereka. Turut ditahan adalah beberapa warga China yang telah tinggal melebihi tempoh di Sabah untuk mencari pekerjaan. Dalang yang membantu kemasukan parti melalui laluan tikus ke Sabah akan diburu dan dikenakan hukuman berat. Datuk Muhammad Aziz berkata pesisir pantai di timur Sabah sepanjang 1,700 km menyebabkan wujudnya laluan tikus yang digunakan dalang dalam negara untuk membawa masuk parti. Inilah di antara kekangan dan masalah yang kita hadapi. Ini daripada dulu lagi sebenarnya. Pihak special branch kita, pihak PDRM, Jabatan Immigration tahu tentang kewujudan lorong-lorong tikus ini. Tetapi oleh kerana kawasan perairan kita yang terlalu luas ini menyukarkan kita, ditambah lagi dengan ada dalang-dalang yang membantu orang-orang ini. Dan maka dengan itu saya ingin memberi amaran kepada dalang-dalang ini, kita akan memburu mereka, dan mana-mana yang kita dapati telah memberikan kerjasama kepada orang-orang ini, kita akan ambil tindakan seberat-beratnya mengikut undang-undang yang ada. Datuk Muhammad Aziz turut menyertai operasi penguatkuasaan Jabatan Imigresen Sabah di Ibu Negeri malam tadi. Beliau yang juga ahli Parlimen Sepanggar berkata pihak berkuasa di bawah kementeriannya, iaitu polis dan Jabatan Imigresen, tahu beberapa laluan tikus yang sering digunakan parti untuk masuk ke Sabah. Dalam pada itu, Datuk Muhammad Aziz berkata sepanjang tahun lalu, Jabatan Imigresen Sabah telah melaksanakan 1,199 operasi penguatkuasaan terhadap parti di negeri ini dan seramai 28,555 orang diperiksa. Daripada jumlah itu, 4,180 parti dan 23 majikan ditangkap, manakala 12,230 parti diusir balik ke negara asal mereka. Beliau menyifatkannya sebagai satu pencapaian memberangsangkan dan mahu ia diteruskan untuk memburu parti serta mengusir lebih ramai golongan itu balik ke negara asal mereka. Tambahnya, tahun ini Jabatan Imigresen Sabah mensasarkan menangkap sekurang-kurangnya 7,000 parti untuk dihantar pulang. Zon keselamatan pantai timur Sabah adalah 1,700 km, satu kawasan yang luas. Maka banyaklah lorong tikus yang kita tidak ketahui, ditambah lagi mungkin ada yang membantu mereka dari dalam, dan inilah di antara kekangan dan masalah yang kita hadapi. Ini daripada dulu lagi sebenarnya. Pihak special branch kita, pihak PDRM, Jabatan Immigration tahu tentang kewujudan lorong-lorong tikus ini. Tetapi oleh kerana kawasan perairan kita yang terlalu luas ini menyukarkan kita, ditambah lagi dengan ada dalang-dalang yang membantu orang-orang ini. Dan maka dengan itu saya ingin memberi amaran kepada dalang-dalang ini, kita akan memburu mereka, dan mana-mana yang kita dapati telah memberikan kerjasama kepada orang-orang ini, kita akan ambil tindakan seberat-beratnya mengikut undang-undang yang ada. Parti Warisan Sabah mengingatkan pihak berkuasa seperti polis, imigresen dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu agar menggunakan segala peruntukan undang-undang yang ada bagi membendung insiden kanak-kanak yang berkeliaran dan berkelakuan tidak senonoh di Bandaraya Kota Kinabalu. Dalam satu kenyataan, Setiausaha Agung Parti Warisan Sabah, Datuk Loreto Padua berkata, adalah menjadi tanggungjawab bersama untuk menjaga keselamatan warga kota dan masyarakat setempat serta pelancong selain memastikan keindahan bandaraya tidak tercemar. Beliau kesal dengan gelagat ditunjukkan sekumpulan kanak-kanak yang berkeliaran dan mandi di air pancuran di tengah-tengah Bandaraya Kota Kinabalu dengan ada di antara mereka dalam keadaan bogel. Gambar gelagat kanak-kanak itu tular di media sosial. Datuk Loreto berkata tindakan segera oleh pihak berwajib bagi membendung perkara itu perlu dilakukan. Ini kerana Sabah tidak mahu sektor pelancongannya yang telah pun terjejas akibat penularan wabak novel coronavirus bertambah teruk. Gerai-gerai tepi jalan di seluruh Sabah akan dinaik taraf bagi meningkatkan imejnya di kalangan pelancong serta untuk keselesaan peniaga dan pengunjung.
Timbalan Ketua Menteri Datuk Jau Jan Sambakong berkata usaha itu dilakukan menerusi kerjasama dengan Kementerian Pembangunan Infrastruktur. Beliau yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata langkah itu diambil bagi menyahut saranan Ketua Menteri yang mahu gerai-gerai tepi jalan di negeri ini dinaik taraf. Sepanjang jalan di Sabah ini daripada Kota Kinabalu ke Sipitang, Timanis dan demikian daripada Kota Kinabalu ke Kudat, Sandakan sampai ke Lada Datuk Sempurna, banyak ini gerai-gerai di tepi jalan ini, dia kata dia perlu dinaikkan taraf. Kerana ini ada kaitan bukan saja kita membantu peniaga-peniaga di tepi jalan, mereka ini adalah tempatan, tetapi kita harus naikkan taraf supayanya juga menaikkan imej persekitaran kita di negeri Sabah ini. Lebih-lebih lagi sekarang ini pelancong ramai datang dan ini juga memberi satu kemudahan kepada pengguna jalan raya seperti di Semenanjung, Arenar ada. Beliau ditemui media selepas majlis makan malam kumpulan Yayasan Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah di Kota Kinabalu malam tadi. Katanya usaha menaik taraf itu akan dibangunkan secepat mungkin. Datuk Jau Jan berkata kerjasama bersama Kementerian Pembangunan Infrastruktur itu perlu kerana kawasan jalan raya berada di bawah bidang kuasa kementerian tersebut. Katanya hanya lesen perniagaan sahaja berada di bawah bidang kuasa kementeriannya. Sebanyak 28.8 juta ringgit diperuntukkan oleh Kementerian Belia dan Sukan Malaysia untuk menaik taraf kemudahan sukan di Sabah tahun ini, kata Timbalan Menterinya Steven Sim. Menurut Steven, antara kemudahan yang bakal dinaik taraf ialah Kompleks Sukan Tenem bernilai 8 juta ringgit dan Stadium Kompleks Majlis Daerah Putatan bernilai 8.8 juta ringgit. Kompleks Persekutuan bernilai 5 juta ringgit, Kompleks Sukan Komuniti di Lebaran bernilai 2 juta ringgit, pembinaan Kompleks Sukan Mini di Nabawan bernilai 4 juta ringgit, serta pelaksanaan projek kecil di Kota Kinabalu dan Sandakan bernilai 1 juta ringgit. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Sabah, Fung Jin Ze berkata, antara cabaran kementeriannya ialah peruntukan yang tidak mencukupi untuk membaikpulih seluruh kompleks sukan di negeri ini. Dan saya telah pun mengeluarkan kenyataan sebelum ini bahawa kita sekurang-kurangnya untuk membaikpulih seluruh negeri Sabah punya fasiliti-fasiliti, membaikpulih sahaja dan bukan naik taraf, membaikpulih. Kita perlukan 85 juta. Walau bagaimanapun, Pung mengucapkan terima kasih kepada Menteri Kewangan Lim Guan Eng kerana sudi memberi peruntukan khas kepada Sabah untuk membaikpulih kemudahan kompleks sukan di Sabah. Seorang lelaki maut selepas tayar lori membawa minyak kelapa sawit tertanggal lalu menghempapnya di Jalan Lahat Datu, Sandakan pagi tadi. Dalam kejadian jam 10.20 pagi itu, mangsa Hadila Nunu, 64 tahun, maut di lokasi kejadian akibat cedera parah di kepala. Ketua Polis Daerah Lahat Datu Assistant Komisioner Nasir Mansur berkata, kejadian membabitkan sebuah lori dengan muatan minyak kelapa sawit dalam perjalanan dari arah Sandakan menuju ke Lahat Datu. Tayar lori itu tertanggal sebelum bergolek dan mengenai mangsa yang kebetulan sedang berjalan kaki di tepi jalan raya di lokasi kejadian. SCP Nasir berkata siasatan ke atas pemandu lori warga Indonesia, 42 tahun, mendapati dia tidak berada di bawah pengaruh alkohol ketika memandu namun tidak mempunyai sebarang lesen kenderaan. Sehubungan itu, polis menahan suspek untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tindakan perundangan juga dikenakan ke atas majikan suspek kerana mengambil pekerja tanpa lesen selain kenderaan tidak mempunyai cukai jalan. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Lahat Datu untuk bedah siasat. Saya Hikmah Juni, Paring Kuanangan.